Hey, what's up guys? Saya Khairul Aming. Disebabkan paip air utama di gudang pecah, gudang kami banjir dan semua kotak pembungkusan kuali rosak. Untuk menampung kos membaiki gudang, saya memutuskan untuk menjual kuali dengan harga RM79 sahaja. Saya janji hanya kotak luar yang rosak, manakala kuali di dalam masih baru kerana telah dibungkus dengan baik. Istimewanya, semua pesanan akan mendapat penghantaran percuma dan jaminan kualiti selama 10 tahun. Selebriti kita, Khairul Amin dan juga Siti Nurhaliza merupakan antara mangsa deepfake. Tapi saya yakin bukan diorang dua je kena dekat dalam negara ni. Ramai dah kena. Orang-orang yang perniagaan, orang-orang politik, selebriti. Siapa je lah boleh kena dengan deepfake pada zaman sekarang. Ingat deepfake ni boleh guna untuk benda baik tapi banyak benda buruk lah. Saya Ahmad, host anda pada hari ini bersama-sama guest kita. Budak media tau. Nama dia Nina daripada UiTM Alu Gajah. Tapi sebelum kita sambung perbincangan kita pada hari ini, iaitu isu deepfake, mungkin Nina boleh perkenalkan diri dulu sebagai pembuka kata. Silakan Nina. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Iman Nina Zahra binti Hazrini. Saya dah asal daripada Johor Bahru. And saya sekarang tengah belajar dekat UiTM, Universiti Teknologi Mara Cawangan Melaka, Alu Gajah. Dan saya merupakan student MESCOM ataupun Media dan Komunikasi semester 3. Nina jawatan di usaha dalam kelab MESCOM. Bolehlah panggil saya Nina. Boleh cakap Johor sikit ke? Boleh eh? Cuba cakap sikit cakap Johor. Cakap Johor. Cakap Johor ke Jawa kan? Okay. Johor dia banyak slang je lah tapi macam tu. Banyak tapi eh. Alright, faham. Jadi terima kasihlah Nina sebab sertai dengan Ahmad pada hari ini. Dan tanpa buang masa, mari kita ke perbincangan pada hari inilah. Walaupun topik ni serius, tapi Nina jawab soalan-soalan ini dengan santai. Rasa-rasa kita tak sisi sangat kan. Jadi soalan pertamalah, apa yang Nina faham pasal deepfake? Macam mana deepfake ni berfungsi? So daripada pengetahuan Nina, deepfake ni dia macam teknologi baharu lah diperkenalkan. Dia baru saja and dia menggunakan AI ataupun artificial intelligence untuk mencipta satu video tapi dia gunakan suara muka orang lain. Itulah pemahaman Nina. So dia macam kita boleh reka video tapi muka, suara dan cara bercakap tu semua lain. And aplikasi dia ada banyak lah form of deepfake. Dia boleh buat video, boleh buat gambar. And then macam ada filter. So macam benda tu macam it's a new technology lah. Jadi Nina rasa deepfake ni ada kena mengenai dengan AI lah? Yeah, kalau sebab deepfake. Okay, sambung-sambung dia. Dia ada kaitan dengan AI sebab deepfake dia gunakan sistem artificial intelligence untuk merge-kan lah muka orang tu dengan video yang berbeza ataupun gambar. Faham. Nina pernah dengar ke orang-orang yang Nina kenal kan jadi mangsa deepfake ni? Maksudnya gambar-gambar diorang ke video-video muka diorang ke dimanipulasi oleh AI ni lah, macam Nina cakap tadi. Ada. So macam deepfake ni dia sebenarnya based on Nina punya experience lah. Dia sangat scary sebab kawan Nina dulu, dia ni macam TikToker tau. So dia sangat famous lah dekat social media. And biasalah kalau famous ada banyak peminat, ada banyak haters kan. So satu hari dia dapat DM daripada kawan dia. Kawan dia cakap, weh ni IG kau ke? Lepas tu dia tengok lah account tu. And dekat account tu ada quite following lah, maybe macam 200-300 follower. Ada video duca tapi gunakan muka dia. So dia sangat macam terperanjat lah. Dia macam video siapa ni? Ni bukan aku tapi muka dia. So benda tu sangat macam menakutkan. So itulah experience kawan Nina. Dia personally experience benda tu. So that after the whole situation, dia dah find out account tu, dia dah check orang tu semua. Dia decide untuk just report, ambil tindakan dan dia report account tu under impersonation of someone else.
And then saya, sorry, Nina dengan kawan-kawan yang lain pun support dia lah dengan cara kita ramai-ramai report dia. Sebab walaupun tindakan dia lambat, tapi kalau macam let's say 10-20 orang report satu akaun, mesti disebabkan. So it's waktu tu dia under investigation and then akaun tu kena buang. So itulah, bukan personal tapi macam experience terdekat Nina daripada dia. Tapi tak jumpa lah orang yang buat defect tu. Sadly tak jumpa lah. Kita orang dah cuba nak siasat siapa orang ni sebenarnya. So macam apa motif dia, kenapa dia nak gunakan gambar orang lain untuk buat video lucah ni semua kan. Sebab dia agak menakutkan. Tapi end up kita tak dapat nak cari identiti orang ni. At least dapatlah juga elakkan lah benda tu terjadi lagi kan. Walaupun tak dapat jumpa penjenayah dia kan. Lepas tu bila Nina cakap dia boleh sampai level lucah tu kan. Teknologi zaman sekarang lah dah makin maju. Termasuklah teknologi deepfake ni. Jadi Nina rasa kan secanggih mana deepfake ni boleh pergi. Maksudnya kalau yang cerita Nina tadi cakap pasal muka kan, mungkin pakai suara je ke, pakai ataupun beritahu nama je ke dah boleh buat. Nina rasa macam mana? Daripada opinion Nina sendiri, deepfake ni saya rasa boleh pergi jauh sebab dia kan guna bantuan artificial intelligence. So artificial intelligence dia belajar daripada algoritma yang dia belajar tu daripada perkembangan zaman sekarang. So saya rasa masa akan datang deepfake ni dia lagi canggih dari segi kita tak perlu, it doesn't take a lot of work untuk gunakan deepfake ni. Macam contohnya kita tak perlu pun nak send macam sekarang. Based on experience, tengok macam kalau nak buat video ke letak gambar ke, kena bagi beberapa gambar untuk dia cipta video, untuk dia cipta gambar. So macam gambar yang baru, so macam saya rasa waktu akan datang ni dia lagi senang je nak buat video tu. And itu dari segi fizikal lah, tapi dari segi suara pula maybe dia kita tak perlu pun nak baca skrip yang dia bagi tu. Kita just perlu cakap beberapa sentence je, lepas tu dia dah boleh generate a whole, dia boleh generate kita punya suara. And then, Nina rasa waktu akan datang, deepfake ni dia boleh useful lah. Dia sebenarnya useful dari segi industri hiburan. Entertainment punya industri kan kita banyak perlukan recording kan. Kita nak buat contoh, nak buat filem ke, nak buat podcast ke, kan kita perlukan recording. So, Nina rasa kalau kita guna deepfake ni kan, kita boleh contohnya macam kita boleh guna sistem de-aging. Macam sekarang ada filter kalau kita nak tengok kita tua nanti muka macam mana kan. So maybe one day deepfake ni dia boleh berkembang dan dia boleh buat a whole video ataupun a whole film pasal pelakon ni waktu dia kecil. Faham tak? Macam dia gunakan deepfake ni untuk tunjukkan zaman dulu pelakon ni macam mana. Ataupun nanti dia dah tua. So kita tak perlukan banyak pelakon. Seorang pun dah cukup. Sebab deepfake boleh cipta. Maksudnya deepfake ni dia boleh tolong dari segi visual lah dalam entertainment tu. Betul. Dari segi visual juga. Kalau algoritma apa, deepfake ni kan, kan dia orang boleh detect muka dengan tak adalah tepat sangat tapi dia punya ketepatan tu ada lah. Jadi Nina rasa kan benda ni boleh mengancam ke maklumat biometrik kita? Macam muka ke, kita punya badan lah, maklumat badan kita lah, cak jari ke, muka, rambut. Nina rasa macam mana? Nina rasa dari segi biometrik, tu deepfake ni dia sangatlah boleh mengancam. Sebab sekarang kita apa-apa kita buat kita perlukan consent. So macam contoh gambar yang kita gunakan dekat online, kalau benda tu bukan hak milik kita, kita perlu minta consent untuk gunakan gambar itu ke ataupun lagu ke video tu, semua kita perlukan consent. So dari segi biometrik ni dia boleh mengancam sebab walaupun kita tak bagi consent benda tu kan, deepfake tu dia boleh je terus gunakan without any issue. So dia menjawab tak soalan tu, macam biometrik kita tu dari segi macam kita punya rupa, kita punya fizikal semua memang terancam lah. Sebab deepfake dia tak perlukan, dia tak ada pun authorization daripada siapa-siapa. Dia boleh just cipta benda tu, dia tak kisahlah asal dari mana. Tapi dia terus, sebab dia AI kan, so dia terus cipta.
Macam itulah pandangan Nina. Nak katakan maju canggihnya deepfake ni sampai tengok ni je, dia tengok badan orang je dia dah boleh manipulate badan dia. Macam tu maksud Nina. Badan, rupa. Bagi Nina kan, kalau kita dapat penjenayah orang buat deepfake tu kan, apa hukuman yang setimpal ataupun sesuai nak bagi dekat penjenayah tu? Sebab deepfake ni dia ada level dia kan. Sebab macam contoh situasi kawan Nina tadi tu digunakan muka dia untuk buat video lucah. Hukuman yang setimpal would be like denda at least RM5,000 ke ataupun penjara. Sebab dia perlu faham yang deepfake ni dia bukan sekadar mainan. Benda tu serius. Dia boleh efek kesihatan mental seseorang. Dan dia boleh merosakkan reputasi seseorang. So Nina rasa hukuman yang patut dikenakan lah haruslah hukuman keras lah. Mesti kita kena mula apply benda tu dekat zaman sekarang. Tapi dia based on berapa teruk lah isunya. Macam sekarang ada orang pakai deepfake untuk buat video lawak ke macam tu tak ada isu lah. Tapi kalau macam kawan Nina tu yang tu patut kena hukuman yang berat. Nina rasa kalau deepfake setakat lawak-lawak ni tak adalah hal besar mana kan? Betul, setuju. Kalau tengok ni yang deepfake ni kan dah banyak dah membahayakan reputasi dan maruah seseorang kan. Jadi Nina rasa deepfake ni dia membuatkan orang tak nak post diri masa dorang ke dekat social media? Nanti dorang takut ke, dorang malu ke? Nina punya opinion, deepfake ni betul dia akan buatkan orang rasa was-was atau rasa takut untuk kongsikan gambar, video dekat social media. I mean based on my own experience, yang Nina pun dia macam selalu nasihat jangan terlalu kongsikan semua benda dekat social media sebab bahaya zaman sekarang orang buat deepfake, orang buat gambar palsu semua tu kan. So itu personal experience Nina lah. So macam kawan Nina pun semua macam risau lah kalau dia, yang famous semua yang selalu posting, selalu record video, constantly updating dia punya social media, dia pun sebenarnya dia akan, dia ada rasa was-was, rasa risau tu lah. Sebab macam dah tak selamat. Sepatutnya social media ni dia memanfaatkan. Tapi sebabkan teknologi baharu macam deepfake ni, dia buat orang rasa takut dan risau. Nina banyak post ke kat social media? Ke Nina jenis yang tak banyak post pasal Nina kat social media? So kalau Nina, kalau kat TikTok Nina tak ada post anything lah. TikTok memang kosong. Tapi kalau Instagram, Twitter yang tu ada lah. Tapi post takat macam gambar, beberapa gambar je lah but not daily update lah. Macam tu. So macam kita pun kenalah jaga-jaga kan. And dulu sebab macam sangat risau, Nina private kan account. So macam orang yang follow tu certain people je boleh follow. Tapi sekarang sebab masuk universiti, ambil media dan komunikasi, kita kena posting, sharing kan. So yang decide untuk public lah. Tapi still jaga-jaga lah. Kalau jenis yang posting yang sebab untuk assignment ke, untuk kerja ke, macam mana diorang nak elakkan daripada deepfake ni? Kalau bagi Nina lah, kerja setengah setengah posting, kita kena posting sebab lecturer suruh ke, nak promote kerja ke, Nina rasa macam mana nak elakkan deepfake tu? Ke Nina rasa lah. Macam susah? Dia sangat susah sebab social media ni kita tak tahu intention orang. Kita tak tahu apa firasat, apa tujuan dia buat ni semua kan. Kita tak boleh nak tahu bila kita tengok dia. So kalau Nina rasa macam risau dari segi tu semua, maybe Nina akan macam contoh kita post untuk assignment, kita dah settle posting, dah dapat markah, dah marking semua, Nina akan macam privatekan video tu. Ataupun apa tindakan yang lagi efektif untuk spread awareness lah Nina rasa. Sebab macam sekarang kan orang tak tahu pasal isu ni semua kan. Dia tak macam tak diwawarkan sangat. Tak dibahaskan. So ni rasa patutlah kita macam bagi kongsikan isu ni, kita besarkan isu ni so that kita boleh atasi lah kalau any bad thing, kalau benda buruk yang jadi lah. Kan Nina kata bagi awareness pasal deepfake ni sebab tak ramai tahu pasal, tak ramai tahu, tak ramai ambil berat pasal deepfake ni kan.
Jadi apa nasihat Nina dekat masyarakat lah untuk you know melindungi diri diorang daripada deepfake, terutama kita dekat dalam era digital ni kan. Apa message Nina nak sampai dekat masyarakat lah? Okay, message Nina nak sampaikan dekat masyarakat adalah untuk be more aware of situation, of issue, of current issue dekat dunia ni. Kita tak boleh terlalu ignorant dan tidak ambil tahu. Kita kena ambil berat semua isu walaupun nampak kecil, at least kita tahu benda tu. Kita kena keep updated, kita kena learn new things. Walaupun yang nampak remeh, tapi benda tu dia boleh, benda tu sebenarnya penting. And lagi satu adalah untuk tak senang percaya info dekat social media. Sebab sekarang kan orang macam senang sangat tertipu. Tak kisahlah generation Z ke, generation X ke, semua generation dia orang senang tertipu dengan fake news dekat social media. Macam deepfake ni semua, kalau orang start posting benda buruk deepfake, orang akan percaya macam tu je. Dia tak buat research, dia tak persoalkan benda tu. Dia terus serang, dia terus tuding jari, cakap, oh, selebriti ni jahat, dia buat video ni. Tapi dia tak buat research, dia tak find out more if benda tu betul atau tidak. So Nina nak nasihatkan society ataupun macam persekitaran semua orang lah basically, untuk be more aware, untuk keep updated dan macam jangan senang-senang percaya benda yang kita tengok kat social media. Kita kena persoalkan semua benda. Zaman ni sekarang zaman fitnah kan. Lagi senang. Yeah. Cambah pula dengan teknologi. Benda-benda macam ni. Lagi senang lah nak kena fitnah tu lah. Kita setuju sangat. Macam Nina cakap tadi kan, jangan mudah tertipu kan dengan deepfake ni kan. Kalau macam tu, macam mana masyarakat ataupun Nina sendirilah nak mengenal pasti yang post tu fake, post tu menipu, dia tak betul. Pasal macam mana nak mengelakkan daripada tertipu dengan deepfake ni? Okay, untuk cara Nina sendiri, sebab deepfake ni, benda ni dia baru nak up ataupun benda ni dia baru nak berkembang. So dia punya teknologi tu tak beberapa mantap, orang cakap tak beberapa mantap. So kalau nak tengok video contoh deepfake ni kan, boleh nampak yang ekspresi muka dia tu tak align. Ataupun cara macam contoh video biasa, kita kelip mata kan, macam kita kelip mata tu semua ada cara dia. Tapi kalau video deepfake, kita boleh nampak dia punya macam pelik sikit, macam ada something not right dekat video tu. Macam maybe macam tiba-tiba dia cakap tapi mulut dia tak ikut dengan suara tu, ataupun ekspresi muka tak kena, ataupun susudan mata ke hidung tu macam something pelik lah. So itu Nina punya cara lah nak tengok. Kita mesti kena betul-betul fokus dekat video tu tengok untuk pastikan, oh betul, video betul ke tak. Senang je sebenarnya. Tapi macam Mak cakap tadi lah kan, teknologi makin berkembang, benda-benda semua ni mungkin berkembang. Jadi mestilah ada orang yang bertanggungjawab pasal benda-benda macam ni lah. Jadi Nina rasa kan, siapa or pekerjaan apa yang paling sesuai nak selesaikan isu ni? Polis ke? Detektif ke? Hackers ke? Bagi Nina, siapa yang Nina rasa sesuai lah untuk benda-benda macam ni? Untuk selesaikan isu deepfake ni lah kiranya. Ataupun jenis yang boleh decipher tipu helah deepfake ni pun lah, Nina boleh apa bagi pendapat Nina. Sebab benda ni dia baru kan, so Nina rasa for now polis patut ambil tindakan lah. Dia patut buat like a new team untuk macam untuk kawal isu deepfake ni, atau isu macam lebih kurang macam ni lah, untuk kawal dekat social media. Sebab for now kita, Nina tak rasa ada any exact team yang handle this issue. Sebab dia baru kan. So Nina rasa patutlah polis mula ambil tindakan dan cipta satu macam nak cakap kan? Satu team lah untuk handle. Satu organisasi lah. Organisasi yourself. Alright. Jadi seperti tadilah merupakan soalan terakhir untuk perbincangan kita pada hari ini. Sekali lagi nak ucapkan pada Nina sebab bersama-sama dengan kita hari ini.
Dan kita boleh conclude-kan yang deepfake ni sebenarnya sekarang ni kecil lah, tapi lama-lama boleh jadi masalah yang besar. Jadi kita kena ambil langkah yang sepatutnya sekarang juga, sebab orang kata api kecil ni kawan, tapi bila besar dah jadi lawan. Betul tak? Dan itulah. Dan kalau korang ada komen kan, korang ada cerita ke, korang boleh tulis dekat ruangan komen di bawah. Dan saya Ahmad dan team My Campus Radio. Kita berjumpa pada lain hari, lain tajuk bersama dengan orang muda kampus kita. Hanya di My Campus Radio, jom berubah bersama. Bye guys.